Hi, we are the streets of Bogota, and look what we found here, a mosque. So we're gonna do some Zoho over here and see if they are approachable. Yeah. But it looks like the gate is closed. Assalamualaikum, Eman. Assalamualaikum. Soy di Singapura. Ah, Singapura. Si. Ah? Huh? Malaysia. Malaysia. Mau buat Zohor. Boleh ya? Di mana? Malaysia dari mana? Penang. Penang. Datang dengan siapa? Seorang. Ini kawan punya kereta. Driver. Ah, ya. Yeah. Baru sampai ke apa? Dari semalam. Oh, sampai semalam. Terus ke sini. Terus ke sini. Ada kerja apa? Turis. Turis. Nah, nak buat-buat video kan? Video lah? Okay. Boleh lah? Ya, nak masuk. Kawan nak masuk. Itu kena sentral? Wow. Singapura kat mana? Kawasan mana? Bedok. Bedok? Eastern. Eastern. Abang nama siapa? Norman Lokman. Sabri. Muhammad Sabri. Sabri Lokman Hakim. Masuk. Mending kat sini? Tinggal sini? Tinggal buta. Boleh masuk lah. Ambil uduk. Ambil uduk sini ya. Memang tinggal sini? Ha? Tinggal sini? Tinggal sini. Dah berapa tahun? 17 tahun. 17 tahun lah. Uduk di sini? Ini ambil. Ini apa uduk dekat bawah. Oh, dekat bawah. Sini makanan halal cari mana bang? Kalau daging ke? Boleh dapat. Nanti saya punya lah. Oh, bagus. Orang mana jual? Orang Colombia. Okey. Oh. Ni toilet ah. Uduk aja. Dah Zuhur kan? Belum. Belum eh. Pukul berapa? Kita pun solat. Oh, okey. Tu solat. Saya solat sama. Currently in the mosque in Bogota. This is Al-Quraza right here. Look at the beauty of this, the architecture. It's very calm. There's a lot of kids over here. Not a lot of people, to be honest, because it's so good. Look at this, generally two stories. Hola. Hola. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. Yeah. So yeah. Hi. See you now. School, pa. Imam, una pregunta. ¿Cuándo empieza Ramadán? Oh. ¿Qué fecha? En China. ¿Aquí? Sí, aquí. Oh. Marzo, abril. 12 abril. 12 abril. 12 abril. Hasta Ramadan. 12 abril. 2 o 3. 2 o 3. 2 o 3, okay. Okay. Vamos a hacer. Cantan pusunan muda, muda. Muda? Una, en Colombia. No, no. No hablo. ¿Hablas Ramadan, no? No sería no, no quiero salir, puedo hacer ¿Español? Español. Bueno. ¿Cuánto tiempo una y Colombia? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar aquí en Colombia? Depende. Pero ¿Colombia o Bogotá? Colombia. No seguro con fecha. Okay. ¿Qué? Me voy. Gracias. Gracias. Assalamu alaikum. Alaikum. Abang, saya pergi dulu ah. Okey. Pergi sana dan cari Aizat. Bagi tahu kat dia kata aku yang hantar dekat aku okay. Yang bagi ramai sini. Okey. Terima kasih abang. Lagi yang aku tak okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Assalamualaikum mak minggu. Muchas gracias. Assalamualaikum mana. So kita om itu kat sini amat lebih. Okey kalau okey. Okey. Assalamualaikum. Gracias. So there he is, the saying goodbye to the mosque. Put the directions or the address of the mosque in the description below. It's a very quiet mosque, you know, there's not a lot of people, but it's very clean and modern. So any Muslim who wants to visit the mosque, you can come here. Put the address in the description below. En 200 metros, gire a la izquierda.